Mamut. Ada Caltech depan ni. Dah beli minyak sekejap. Lepas tu saya nak cari tempat makan. Tadi dah terlepas lah tempat makan tadi. Masa saya sibuk nak tengok kedai minyak. Tak apa lah. Tak ada masalah lah. Makan roti boleh. Jadi kita berhenti di Caltech. Caltech. Itu dia. Caltech. Pun enjoy ni, rack ni banyak. Kalau ada data, ada kata orang rezeki lagi, saya akan buat video lah esok. Saya akan matikan video dekat mana nanti, atas sikit lah, pasal ni dah boring lah jalan ni. Route 41. Saya malas bawa laju sangat. Route 41 tu, belah kiri tu, Steakhouse tu. Mari kita berhenti kejap. Saya ada superbike, superbike sini. Route 41. Tu dia. Okey. Tu dia Route 41. Dah lalang buat video live kan. Ni Route 41. Yang kedai cowboy tu. Kedai cowboy tu banyak BMW pun. Banyak BMW yang geng. Okey, BMW. Okey, dia orang dah letak, dia dah conquer depan sana. Jadi kita motor kecil. Cowboy Town Patalung. Ni yang famous sangat ni. Dia nak minum kopi je kat sini. Banyak motosikal ni. Ni geng bukan BMW ni. Ni geng Singapore punya motor plate. Ada Malaysia punya motor plate satu je. VDY 262. Halal Food. Halal Food. Jadi saya nak tengok mana letak motosikal saya ni. Okay. Letak motosikal. Okay. Ramai dia orang ni. Dia orang naik ramai. Kita seorang nak buat macam mana? Seorang ni kita ada priority lebih sikit. Dia orang duduk dalam ni lah. Okay. Saya nak matikan video di sini ya. Di Cowboy Town Patalung. Route 41. Dan terima kasih lah menonton. Nanti. Bila kita datang Thailand ni bawa superbike, kadang-kadang bila dah sampai hotel tu superbike tu simpan ya. Jalan naik tuk-tuk. Tapi kalau datang naik kacai, dia akan keluar naik kacai. Pasal kacai ni sama macam orang Siamnya motor, tak ada masalah. Masuk lorong tikus.
lagi satu lorong tikus. Ini dia. Ada pula anjing macau. Okey. Ini betul-betul lorong tikus ni. Alhamdulillah depan tu masjid. Besar dia. Oh, tu dia. Pasal niat betul. InsyaAllah dia dapat sampai. Okey, dah sampai masjid apa ni? Ini Central Mosque Surat Thani. Alah, janganlah kunci. Eh, tak. Okey, tak. Alhamdulillah kita boleh masuk dalam masjid Surat Thani. Ini tempat yang paling selamat sekali dalam dunia. Alhamdulillah.